Uno. Un. Due. Deux. Tre. Trois. Quattro. Quatre. Cinque. Cinq. Sei. Six. Sette. Sette. Otto. Nove. Neuf. Dieci. Dix. Undici. Onze. Dodici. Douze. Tredici. Treize. Quattordici. Quatorze. Quindici. Quinze. Sedici. Seize. Diciassette. Dix-sept. Diciotto. Dix-huit. Diciannove. Dix-neuf. Venti. Vingt. Ventuno. Vingt et un. Ventidue. Vingt-deux. Ventitré. Vingt-trois. Ventiquattro. Vingt-quatre. Venticinque. Vingt-cinq. Ventisei. Vingt-six. Ventisette. Vingt-sept. Ventotto. Vingt-huit. Ventinove. Vingt-neuf. Trenta. Trente. Trentuno. Trente et un. Trentadue. Trente-deux. Trentatré. Trente-trois.
34. 34. 35. 35. 36. 36. 37. 37. 38. 38. 39. 39. 40. 40. 41. 41. 42. 42. 43. 43. 44. 44. 45. 45. 46. 46. 47. 47. 48. 48. 49. 49. 50. 50. 51. 51. 52. 52. 53. 53. 54. 54. 55. 55. 56. 56. 57. 57. 58. 58. 59. 59. 60. 60. 61. 61. 62. 62. 63. 63. 64. 64. 65. 65. 66. 66.
67. 67. 68. 68. 69. 69. 70. 70. 71. 71. 72. 72. 73. 73. 74. 74. 75. 75. 76. 76. 77. 77. 78. 78. 79. 79. 80. 80. 81. 81. 82. 82. 83. 83. 84. 84. 85. 85. 86. 86. 87. 87. 88. 88. 89. 89. 90. 90. 91. 91. 92. 92. 93. 93. 94. 94. 95. 95. 96. 96. 97. 97. 98. 98. 99. 99.
cento. Cent.